Assalamualaikum, selamat petang eh. Hari ni kita nak cerita sikit sebuah engine Prodo Kanjir bernadikan engine heavy turbo yang baru siap daripada kru Shaw Tompan, hasil tangan pemain Encik Noah kita. Hai, tengok kamera sikit, engine macam mana? Padu tak padu, engine tak engine. Teliti daripada setiap sudut eh, hasil kerja daripada kru Shaw Tompan. Tengok dan nilaikan macam mana hasil kerjanya. Okey tak okey, inilah engine heavy turbo di Kanjir. Bagaimana keadaan dan kedudukan dia, sudut dia. Tengok, perhatikan. Ya. Yeah. Ngam tak ngam, Cik Lan kita? Ngam teruk. Baik, eh? Alright, ada orang dulu? Okay, jap. Enjin dah tengok, eh? Cara enjin pemasangan, enjin macam mana. So, owner request masuk blue off, eh? Baik. Alright, blue off. Ni dia punya nafas ke, apa ni orang panggil ni. Cendawan ke mushroom agaknya, saya pun tak pasti ni. Cendawan ke mushroom. Alright, tengok macam mana kedudukannya. Alright, kita try start enjin, eh? Ini dah siap eh. Esok dah boleh check out. Okey, jalan. Jalan tak ngam eh. Tengok bagian sini. Okey, owner ada request eh. Okay, tengok, owner ada request power steering minyak. So power steering minyak kita masuk sekali, Encik Noah kita buat. So tapak power steering apa semua. Baik, masuk kita dengar. Dihiaskan dengan dashboard L5 eh. L5 hitam, sub steering L5. Owner request satu boost meter. So kita pasangkan siap-siap tapi belum double tip. Boost meter yang dia request. So RPM semua function, right? So kita boleh tengok aircon je lagi. Alright. Aircon function eh. Function. On aircon, kipas pun on. Baik. Ngam. Right. So untuk dalaman, kita tinggal buat kekemasan sedikit. Jap, tengok lampu dah. Alamak, lampu tak ada. Lighting tak ada eh. Sorry, gelap sikit. So dalaman tinggal kemas, aircon semua dah ada. Masin. Besok kalau tak apa dah boleh check out. Baik. Alright, jom tengok engine lain sekali. Alright, untuk belah engine pula. Wiring kita ikut pada ECU eh. Tengok aircon ni function ikut ECU tak ECU. Kita rev. Nanti kipas semua mesti off eh. Tengok kipas kan. Kipas off eh. Untuk wiring semua kita akan ikut isu original. So engine ni tak ada masalah. Ini cantik, pemasangan daripada Cik Noah, hasil daripada kru Shaw Tompan. So sekiranya rakan-rakan kat Facebook, YouTube, yang mana nak cari engine tu, boleh roger kita. Boleh roger kita ataupun follow kita punya Facebook Shaw Tompan Kepas, ataupun kita punya YouTube Shaw Tompan. Nanti kita akan tinggalkan nombor telefon. Nanti mana rakan-rakan jiran-jiran sahabat-sahabat andai tu yang nak cari engine tak tahu kat mana, berapa bajet, berapakah harga, berapakah kos, mari roger kita. Shaw Tompan, Shaw Tompan. Engine apa? AB ada, AB turbo ada, AB engine ada. Jangan malu-malu, tanya tak salah. Tak beli pun tak apa. Tanya, kita pendapat, berapa harga, apakah suggest engine yang terbaik. Nanti kita boleh explain, kita boleh terangkan, kita boleh bacakan berapa estimate semua produk kancil nak convert kepada AB turbo. Alright, jangan lupa like Facebook kita, page kita Shaw Tompan. Jangan lupa subscribe kita punya video. Alright? Baik. Baik, sekian.